Hey guys, suasana lautan. Sure. Main gembur kejap belakang tu. Buka ban juga tu, depan tu. Nakal eh, bagi-bagi gembur belakang tu. Dah, dah ambil tu. Ni rumah gagung ke ikan tu. Ni lah. Hei, nakal eh. Kembung lagi belakang nun. Oh, kalah. Eh, kalah. Okay, belum ni. Lau bobo. Huh, ada lagi. Ai. Pas ni. Eh. Oh. Ah. Full house call. Bukan. Ay. Halfway je. Eh? Teman PP. Apa tu alus? Kan bisa lekat, halus ngaco. Oh. Nggak tinggal gembong kok. Terbang-terbang aja. Batu kuingan gila. Tadi. Oh. Halus tu. Kok aja. Cik mau kak mau sosok kok ada lagi dalam sosok ah pakai hijau tu cerah putih kok. Kertas kacak. Mungkin hijau je tadi. Batu tu ingat. Batu tadi. Jadi. Hei. Nak lari lagi. Lari belakang tu. Masya Allah. Tiga ikut sosak eh. Apa? Nakal belum nunjuk. Padi saya dah malam putih dia. Oh. Nak juga. Halus tu. Oh. Ah, boleh ikut.
kepala kan. Umpan tinggi-tinggi. Lek aja. Hei. Kemung, aman. Hei. Tiga jenis. Aman, tiga jenis. Dah jauh aman. Ya, oh, tujuh. Enam tujuh ikut lekat dah. Ha. Bengkok kata kaya lagi aja. RM12 kilo yo yo. Ayu. Aduh, ai tengah blok lagi. Cukup lah, ke mana banyak. Yang kocak kan, yang wah. Aku si lama. Ya bawa keman. Boleh tahan. Kumpul. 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 Kumpul.